Bila hati ni dah mula cinta dengan harta ni tadi. Dia rasa seolah-olah kalau aku bagi aku rugi. Ya, berkurangan. Walhan Allah dah janji dekat kita. Ya, bahawa apabila kita berniaga berurusan dengan Allah, tidak ada satu kerugian pun apabila seseorang yang berurusan dengan Allah. Tetapi sebab bila mana hati tu mula dia dah rasa sayang sangat. Walhal kalau kita fikir-fikir balik lah Kalau kita fikir balik Benda yang kita sayang ni kita akan tinggal Dan kita akan menyesal sebab kita tak pakai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Nahmaduhu wa nastawfiruhu Wa nusalli ala nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Ashhadu an la ilaha illallah nahula sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'd Tama sekali kita banyakkan puji dan syukur kehadirah Allah subhanahu wa ta'ala Allah panjangkan umur kita lagi dapat kita hidup dalam bulan Rejab ini masya-Allah. Kalau ikut masa terlalu cepat nampaknya ya eh, lalu kepada kita masa tak lama dalam sebulan lebih kita nak melalui bulan Ramadan. Jadi apabila kita fikirkan masa ni apabila ia terlalu cepat. Tetapi apa yang kita buat apakah ia juga bersamaan cepat dengan masa yang yang berlaku yang lalu di dalam kehidupan kita. <coughs> Seumpama orang yang melihat seketul emas di tepi jalan. Jika mana dia tidak cepat untuk mengambil emas tersebut, maka orang lain akan mengambil habuan-habuan itu. Jadi begitu lah tentang masa yang berjalan. Maka masa yang berjalan ini terlalu cepat Jika mana manusia tidak cepat untuk merebut peluang masa yang ada Dengan melaksanakan kebaikan nescaya eh, Manusia akan kita dalam keadaan yang khasir Dalam keadaan kerugian selama-lama Sebab masa ni tak boleh patah balik Eh, Masa itu dia tak boleh berpatah balik kerana dia akan terus mengikut takdir daripada Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah bulan ni kita sambung kitab kita penawar bagi hati bab yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Bab yang kelima pada menyatakan kikir dan kasih akan harta. Ketahui olehmu bahawasanya kikir itu setengah daripada sebesar-besar yang membinasakan telah berfirman Allah Subhanahu wa taala wa may نَبْسِهِ nafsihi fa ulaika humul muflihun dan barang siapa dipelihara akan dia daripada kikir dirinya maka mereka itu jua yang mendapat kemenangan maknanya kenapa kikir ataupun kedekut bakhil ini menyebabkan kebinasaan sebab seseorang itu boleh menghalang daripada melaksanakan perintah Allah Ya? Eh? Tidak pula zaman kita ni zaman akhir yang Nabi sebut Sampai peringkat Nabi kata Besok umat-umat ini dia akan menjadikan zakat itu sebagai hutang Masuk kata zakat sebagai hutang orang jadi takut nak keluar zakat Sebab bila hati ni dah mula cinta dengan harta ni tadi Dia rasa seolah-olah kalau aku bagi aku rugi ya Berkurangan Walhan Allah dah janji dekat kita Ya. Eh? Bahawasanya apabila kita berniaga berurusan dengan Allah Tidak ada satu kerugian pun Apabila seseorang yang berurusan dengan Allah Tetapi sebab bila mana Hati itu mula dia dah rasa sayang sangat Walhal kalau kita fikir-fikir balik lah Kalau kita fikir balik Benda yang kita sayang ni kita akan tinggal Dan kita akan menyesal sebab kita tak pakai Eh, sebab itu benda yang kita bawa balik adalah benda yang kita pakai. Ya, sebab itu sampaikan tentang harta ni banyak disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan Allah pun sebut dalam al-Quran dalam suratul munafiqun. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Amman yaf'al dhalika fa ulai kahumul khasirin. Wahai orang beriman, yang kamu dicelakakan oleh anak-anak kamu, harta kamu daripada ingat akan Allah. Makna daripada kita ni tak mengikut akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalan kita nak bersyukur dengan Allah, ya. Salah satunya dengan jalan harta yang ada pada kita dan tidak ada kerugian. Tubuh ini satu aset. Tubuh kita ni satu aset. Ya, untuk kita berbuat ibadat. Maksudnya Kadang orang berfikir, aku buat ibadat ni, adakah dengan ibadat ni aku boleh masuk syurga? Kita jangan nampak syurga dulu tuan-tuan. Kita nampak syukur dulu. Kita jangan nampak syurga dulu. Kita biar melihat kepada akan ta'rif ta syukur itu sendiri. Sebab apa yang Allah bagi dekat kita ni terlalu banyak untuk kita balas akan ni'mat yang Allah bagi. Banyak sangat nikmat sehat, hidup selamat ya eh? dan sebagainya ya eh? kalau kita lihat tempat kita ni rahmat terlalu banyak tuan-tuan. Ya, -tuan. eh? terlalu banyak. Ya, eh? terlalu banyak. Kalau kita tengoklah masya-Allah. Negara lain kena virus dengan kematian yang meningkat setiap hari. Kita alhamdulillah Allah pelihara kita. Kenapa benda ni? Ini yang perlu kita nampak. Ya, eh? kenapa? Kalau ikut seluruh dunia, meningkat satu, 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 satu dan sebagainya. Tapi kita ni Allah masih jaga. Kenapa? Ya, Yang ni lah. Ya, rahmah bir rahmah. Ya, sebab itu apabila kita meletakkan semua perkara anugerah daripada Allah, lalu kita bersyukur. Ya, jangan kita tengok syurga dulu. Kalau tengok syurga ni jauh sangat. Ya, kalau nak kita letakkan diri kita ahli syurga ni, jauh sangat. Nah, jauh sangat. Eh, letak syukur dulu. Aku nak syukur dengan Allah. Aku nak berterima kasih dengan Allah. Alhamdulillah. Eh, aku masih lagi boleh semayang datang surau. Ya, eh, ada kawan-kawan lain yang Allah tak bagi datang surau. Allah dah tahan dengan sakit dan sebagainya. Asbab nak tahan ni macam-macam asbab. Eh, jadi sebab itu kalau kita lihat, saya malam ni nak bawa dua dua dua, dua makhluk Allah. Satu tentang bila kita cerita tentang kehendak Allah. Tentang kalau lihat seorang hamba Allah yang hampir dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, iaitu bapa saudara Nabi Abu Talib. Eh, daripada kecil dengan Nabi, remaja dengan Nabi, yang ajar ilmu-ilmu perniagaan, ilmu peperangan, ya, eh, iaitu bapa saudara Nabi. Berkahwin, eh, berkahwinkan Nabi, Ya sampai Nabi ya dewasa sampai Nabi umur 40 tahun dia angkat menjadi nabi sampailah Nabi 10 tahun menjadi Nabi sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul Bapa saudara Nabi ni tuan-tuan ya dekat dengan Nabi duduk dengan Nabi tapi Allah tak hendak dia bersama-sama Nabi sampaikan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ketika Abu Talib ini sakaratul maut. Eh, Nabi cakap dengan Abu Talib, "Wahai wahai bapa saudaraku, Nabi sayang sangat, sayang sangat." Eh, dengan bapa saudara dia. "Wahai bapa saudaraku, kau mengakulah, kau ucaplah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tapi bapa saudara Nabi berpaling. Tentang. Jadi nak mengatakan, eh, walaupun kita ada bersama dengan orang baik, belum tentu kita dapat kebaikan sampai Allah tegur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdiiman ahbabta walakin Allah yahdi man yasha eh sesungguhnya engkau yang Muhammad kau tidak ada hidayah eh kau tak boleh bagi hidayah dengan orang yang kau sayang sebab yang ada hidayah ni kata Allah yang menghendaki memberi hidayah ni aku kata Allah eh sebab itu Cerita ni walaupun kita kita ada kawan yang baik, berada di samping orang baik, belum tentu kita dapat baik. Walaupun kita berada di tempat yang baik, belum tentu kita boleh dapat kebaikan. Walaupun kita tahu benda yang baik, belum tentu kita boleh berbuat baik jika tidak dikehendaki oleh Allah. Itu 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 itu, itu satu cerita. Cerita kedua. Seorang makhluk Allah, ya, yang Masyur Semua orang kenal Siapa dia tuan-tuan? Iblis Iblis ni tuan-tuan Dia bukan terus-terus duduk atas tak? Asalnya daripada bumi Sebab makhluk yang terawal sekali Berada di bumi Adalah di kalangan jin Sebab itu Iblis ini Dia dijadikan daripada api Dia unsur jin eh? Punya hebatnya Iblis ni tuan-tuan Iblis ni punya hebat Dia punya hebat sujud, hebat ibadat, eh, hebat dia Allah angkat dia. Daripada bumi, Allah angkat dia. Eh, bersama-sama dengan kalangan malaikat. Ha, nampak? Hebat dia. Sebab malaikat daripada nur. Eh? iblis ini daripada api. Eh, Allah jadikan iblis ini daripada api. Dia unsur-unsur jin. Eh, Hebat dia ibadatnya hebat, itunya hebat, ya. Semua hebat. <tuh> Lalu Allah angkat dia berada di kalangan malaikat. Nampak? Daripada bumi naik boleh sampai ke jannah Allah. Hebat dia. Tapi satu je. Apabila Allah jadikan Nabi Adam AS, semua malaikat sujud. Dia berdiri. Allah bertanya kepada Azazil, kenapa engkau berdiri? Malaikat semua sujud. Dia kata apa? Ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Ah, ha, nampak? Baik, tuan-tuan. Ada tak dalam hati kita kadang-kadang kita cakap macam tu? Ana khairum minhu. Aku lebih baik dari dia. Ya? Yeah? Iblis yang daripada bumi diangkat ya diangkat duduk dengan malaikat cuma dia cakap ana khairum minhu aku lebih baik daripada Nabi Adam. Lalu Allah laknat dia. Allah jatuhkan dia. Allah keluarkan dia daripada tempat orang baik duduk di bumi balik dan tak boleh masuk syurga Allah. Maka dia masuk ke dalam neraka Allah khalidina fiha abada. Yang ni sebenarnya tuan-tuan. Yang ni sebenarnya. Sebab apabila seseorang itu dia sentiasa menyedari diri dia. Kita ingat masa kita muda dulu kita handal. Betul tak tuan-tuan? Ya, eh, bujur lalu melentang patah. Betul tak? <tongan> kan? Atang kambing, kambing lari. Ha tak? Eh, bila kita dah berumur ni datang kambing kita lari. Kenapa kita lari? Kita kata kalau aku makan ni, Ustaz, saya makan ni Ustaz, lebih saja selayang. Hospital selayang. Nama tak? Rupanya kita tak handal rupanya. Tak handal rupanya. Eh, zaman muda dulu sebab kita rasa kita muda. Kita tak sedar. Dan kita terlupa. Hakikat diri kita ni sebenarnya memang lemah. Kita memang minta berhajat dengan Allah. Sebab itu apabila seseorang yang kaya, dia kaya raya. Dia rasa dia handal. Bila masa dia rasa dia tak handal, tuan-tuan. Ketika dia jatuh miskin. Ketika tu dia rasa sebenarnya aku ni kosong. Begitu juga dengan orang yang mempunyai pangkat yang besar. Masa dia ada pangkat besar Dia rasa dia handal Nampak tak? Dia lalu orang tak tegur dia marah tuan-tuan ha, eh Macam sahabat-sahabat kita kan Kawan kita masa kerja dulu Masa kerja dulu kan Saya Pergilah satu pejabat tuan-tuan Jumpalah Pergi Turun Ada satu hamba Allah Eh, uh, Saya tanya siapa tu uh, Cik Kata dulu bekas pengarah. Tapi biasalah ustaz, dulu masa kerja orang tegur lah, sekarang dah tak kerja dah. Eh, orang buat tak reti lah ustaz, batuk tiga kali pun tak reti lah. Eh tak? Jadi begitulah hakikatnya. Eh, ketika kita ada pangkat tuan-tuan, kita rasa kita handal. Tetapi lepas pangkat tu tak ada, ketika itu baru kita tahu, aku ni lemah sebenarnya. Eh, Maka sebenarnya itulah hakikat diri kita. Itulah yang dirasakan oleh Iblis. Bila dia rasa ibadat dia banyak. Dia kawan dengan malaikat. Eh, yeah? dia rasa dia dah baik sangat. Langsung terkeluar perkataan sombong dia. Ana khairu minhu. Aku lebih baik daripada dia. Rupanya dia, dia terlupa yang dia tetap makhluk Allah. Jadi apa yang Allah beri kepada kita ni... Semuanya adalah sebagai ujian daripada Allah. Kau masih ingat aku atau tidak? Kau masih... Eh, boleh tak kau anggap diri kau ni... Hamba aku atau tidak? Ataupun dengan nikmat yang aku berikan kepada kau... Kau dah mula sombong dengan sekalian makhluk aku... Dan kau sombong dengan aku. Okay? Baik. Dan firmannya... <coughs> وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ dan jangan menyangka oleh mereka yang kikir mereka itu dengan barang yang memberi akan mereka itu oleh Allah Ta'ala daripada lempah kurnianya. Eh? Jadi apa yang Allah bagi kat kita? Kurnia Allah. Eh? Bukan sebenarnya hakikatnya bukan titik peluh kita. Ada orang yang usaha kuat-kuat tapi tak dapat juga Allah tak bagi. Ya. Yeah? Ya. Yeah? Jadi ini kurnia Allah. Ya, yeah? Allah berikan kepada kita. Sebab itu rezeki ni tuan-tuan bukan rezeki harta je. Sihat ni rezeki, selamat ni rezeki. Ya, yeah? ni semua rezeki daripada Allah. Maka sebab itu sampai Allah sebut la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid eh okay. ni kita dapat bulan rejab ni rezeki tuan-tuan dapat puasa rejab rezeki tak semua orang boleh puasa rejab eh dapat bulan sya'ban rezeki dapat bulan ramadan rezeki eh tak semua orang boleh Allah letak dia dalam bulan ramadan ada kawan-kawan kita dah bulan rejab ni Allah panggil tapi tuan-tuan perasan tak saya Sejak kebelakangan ni orang meninggal dalam tidur ni ramai sangat. Eh, orang meninggal dalam tidur ni ramai sangat. Eh, ah ha, terlalu ramai pula saya dengar cerita orang meninggal dalam tidur, meninggal dalam tidur. Betul tuan-tuan, ya, eh? kita takut tidur kita adalah tidur yang terakhir. Eh, lagi satu sekarang ni serangan jantung. Ya. Eh? cukup banyak meninggal jantung meninggal jantung eh jadi bila nak sebut sebenarnya bukan cerita pasal mati eh tak hendak pun mati hendak pun ma mati oh, saya tak nak mati mati juga eh saya ndak sangat mati mati juga Eh, masalah dia macam mana kita menghadapi akan kematian itu Seperti mana yang disebut oleh nabi Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Sebab itu tuan-tuan, Nabi saran dengan kita apa dia? Sebab itu masalah, kalau sebut masalah kematian, ulama' dia sebut. Orang yang nak menuju ke jalan khusnul khatimah. Dan orang yang nak menuju ke jalan khusnul khatimah, apa kata ulama' Antaranya yang disebut oleh ulama' Satu, baikkan cara kehidupan sebab macam mana dia hidup begitu keadaan kematian dia ya yeah. ini kalau mengikut apa yang disebut oleh ulama ya yeah. kalau hidup dia ya yeah, dengan Quran mati dia dengan Quran kalau hidup dia dengan maksiat matinya dengan maksiat kalau hidupnya nak kata orang aja matinya dalam keadaan kata orang kalau hidupnya dalam keadaan hasad mati juga dalam keadaan hasad itu kata ulama Macam mana kehidupan dia dalam dunia Begitulah keadaan kematian dia Itu satu Kedua Orang yang nak dapat khusnul khatimah Ini kata ulama Iaitu buang sifat kecintaan kepada keduniaan Bukan tak boleh dunia Boleh Tapi buang Jangan sayang sangat Jangan sayang sangat tuan-tuan Sebab apa? Nabi sebut dalam hadis kesakitan mati itu sebanyak mana sayangnya kita dengan dunia ni. Sakitnya mati ni. Lagi kuat sayang kita, lagi kuat kasih kita, lagilah sakitnya kematian itu. Kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh? Kemudian tuan-tuan, yang ketiga iaitu carilah keadaan, mintalah keadaan kematian yang baik. Apa keadaan kematian yang baik? Satu, kata Nabi, mati malam Jumaat. Minta dengan Allah. Siang atau malam dia. Kita minta dengan Allah. Allah kurniakan kita meninggal pada hari Jumaat. Ataupun malam Jum Jumaat. Ya? Minta lah tuan-tuan. Sebab itu aja chances kita. Eh? Chances kita bila dapat khusnul khatimah. Kat sana senang sangat. Eh kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mati dalam hal kita mengekalkan membaca surah al-muk. Tabarakalladzi bi yadihi al eh? kadang Eh orang tanya saya ustaz minta maaf ada orang ada orang jumpa saya saya dah umur kat 70 ustaz tapi saya tak lancar baca Quran macam mana eh. Tapi saya dengar ustaz cakap orang yang baca surah al-muk tiap-tiap malam besok dia selamat daripada fitnah kubur ya Allah ni tak zalim ya tak zalim nabi cakap apa orang yang dengar orang baca Quran sama macam mana orang yang membaca Quran orang yang mendengar orang yang membaca Al-Quran sama macam orang yang membaca Quran kita dah tak ada tak boleh nak baca Quran apa salah tuan-tuan kita buka CD ke sekarang dah ada telefon yang ada perisian Quran. Buka surah Al-Mulk. Sebelum nak tidur dengar surah Al-Mulk. Eh, dengar surah Al-Mulk. Eh, dengar mudah-mudahan kita cakap dengan Allah. Ya Allah, aku tak lancar baca Quran, tapi aku boleh dengar akan bacaan Al-Quran. Mudah-mudahan apa yang aku buat, aku dengar ni tadi orang membaca surah al muq menjadi syafa'at aku ketika aku di alam bar barzah. Eh? Ini eh sekurang kurang eh? Tapi kalau baca pun tak tak boleh, dengar pun tak boleh, itu memang macam tak ada. Kan? Eh, nah, macam kita betul-betul power tuan-tuan. Ya. -tuan. Eh? Dah la baca pun tak ada, dengar pun tak ada ini seolah-olah kita telah menolak rahmat al rahmat Allah. Ini yang kita takut. Kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hal keadaan orang yang ketika sakaratul maut ia membaca suratul ikhlas kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, betul tuan-tuan kadang-kadang orang tanya kadang kita berfikir macam mana ya benda-benda ni susah. Lepas tu Nabi tak bagi kita tinggal Al-Hawqalah al -hawqalah. Al hawqalah ni apa? Ya? Eh? La hawla wa la quwata illa billahil al azim ya? Eh? Nabi suka banyakkan Al-Hawqalah itu ya? Eh? Kita kita lemah Kita nak benda tu Tapi benda tu besar pada sisi Allah Lalu mudah-mudahan Dengan hawqalah yang kita amalkan Allah kurniakan kepada kita perkara tersebut kita mengaku dengan Allah Aku tak ada daya dan upaya Ya Allah Tapi aku nak khusnul khatimah eh? Aku tak ada daya upaya Ya Allah Nak buat baik Nak tinggal benda jahat ya? Eh? Sebab yang ada kekuatan Hanya engkau Ya Arhamar Rahimin ya? Eh? Jadi kita ulang semasa hidup kita Sampailah saat kita Bertemu dengan Allah Mudah-mudahan Allah rezekikan kepada kita apa yang kita nak, apa yang kita hajatkan. Kita kalau ikut amalan kita, tuan-tuan nak dibandingkan dengan amalan sahabat, salafus salih, tabi'in tak boleh lawan. Tak boleh lawan. Semayang sunat tak boleh lawan. Baca Quran tak boleh lawan. Eh, semua tak boleh lawan. Ha? Lah nak lawan tak boleh lawan, tuan-tuan. Eh, kita kata kita kata Allah ada orang kaya ustaz, sedekah dia banyak pun tak boleh lawan amalan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf setiap malam dia cari, dia pergi kepada peniaga-peniaga Madinah tanya, ada tak orang hutang dengan kamu? Ada tak orang hutang dengan kamu? Setiap malam dia selesaikan semua hutang orang-orang Madinah. Besok orang nak bayar, kita dah bayar. Ada orang bayar, ada orang bayar. Nampak tuan-tuan? Ya? Kita tak jumpa lagi orang yang boleh selesaikan hutang kita. Nampak tak? Ha orang hutang dengan kita kita siap semayang azan lagi. Ha tak rado dunia. Dan <laughs> walhal eh antara orang yang mendapat rahmat Allah iaitu orang yang merengankan si piutang. Mana ha, dia? Orang hutang dia lalu kita merengankan orang yang berhutang. Haa Orang ni besok dalam rahmat Allah Orang ni besok dalam rahmat Allah Tuan-tuan Seseorang ini dapat masuk dalam jannah Allah birih, birahmatihi Dengan rahmatnya al Allah Eh Alah tuan-tuan Duit bukan bawa mati pun Eh ha. Kita ada orang hutang kita Masya Allah Tiba-tiba kita kata Ya Allah kalau dia tak mampu Aku halalkan ya arhamar rahimin Tapi kalau dia mampu nak bayar hutang aku Aku terima ya Allah Tapi kalau dia tak mampu Sampailah aku bertemu dengan kau Dia tak boleh nak bayar Maka aku jadikan ia sebagai sadaqah aku Kepada dia ya arhamar rahimin Alhamdulillah eh? Lalu orang kata Ustaz rugilah Sebab orang yang berhutang besok dekat sana Kita akan tuntut dia Haa eh? Kita akan ambil amalan dia. Tuan-tuan, baik. Kita tunggu nombor giliran nak dapat ke kaunter. Azab tak, tuan-tuan? Azab. Kita dah nak masuk syurga ni, dah nampak dah bidadari lawa. Bidadari ni senyum aja nur, tuan-tuan. Senyum tu dah cahaya dah. Ha, kan? Kita dah nampak dah ni bila tadi kat syurga dah nak dah nak masuk tiba-tiba malaikat panggil wahai fulan bin fulan ada orang yang menuntut maaf kepada engkau sebab ia berhutang dengan engkau. Tonton, lama lagi masa kita kat padang mahsyar. Dia minta ampun, minta maaf. Tonton, masya-Allah. Nak selesaikan dengan amal saleh dan kawan ni dah amal saleh dah tak ada sebab dia pun banyak hutang dengan orang lain. Jadi kita pun sangkut lama Masya Allah Betul tu kata ulama Niatkan macam tu mudah Urusan kita di akhirat Kita nak cepat ya tuan-tuan Kita nak cepat eh? Nak cepat masuk ke jannah Allah Maka bila dijadikan satu sadaqah Tapi jangan cakap dengan orang yang Hutang kita tu memang tak bayar eh? Jangan cakap dengan dia Maknanya kita niatkan dalam hati Jika dia mampu ya Allah aku terima dia bayar hutangku tetapi jika mana ia tidak mampu maka aku jadikan ia sebagai amal sedekahku kepada kepada saudara Islamku sendiri ya baik Allah Betul Imam Ghazali ya dia suruh kita baca dalam setiap minggu kan la haula wala quwata <tosultas> illa billahil azim eh dalam hari Rabu tak silap saya Seribu eh ya? ha. uh, baca seribu-seribu kan seribu seminggu sekali eh, alhamdulillah eh hmm. baik hmm. bahkan ia kejahatan bagi mereka itu ya maka orang yang kedekut ni diingat harta yang ada pada dia satu kebaikan Oh, makin lagi kedekut, makin bertambah. Makin kedekut, makin tambah. Rupanya, satu kejahatan atas dia. Eh? Satu kejahatan atas dia. Yang ni nama dia istidrash, tuan-tuan. Istidrash ni apa? Makin dia dapat na'mat, makin dia jauh dengan Allah. Eh? Nak pula zaman kita ni. Zaman kita ni kita tak heran tuan-tuan orang kaya. Sekarang budak-budak kaya Sekarang budak-budak ada million air Malaysia ha, Remaja million air Belasan tahun million air Umur, umur pemuda million air Sekarang Sekarang tuan-tuan yeah? -tuan. Di Malaysia ni eh? Di Malaysia Budak umur 8 tahun, 10 tahun Million air eh? Di Malaysia eh? Kanak-kanak yang jutawan eh? Malaysia eh? Ha, ni. Jadi kita tak heran Eh, ha. kalau orang kaya ni kita tak heran tuan-tuan. Tapi kita heran kalau orang yang pemurah. Eh, ai ni heran. Eh, orang yang pemurah ni kan. Eh. Nak lagi herannya apabila seseorang yang pemurah itu dia dalam keadaan sembunyi-sembunyi. Eh. Bila mana orang tahu bila dia dah mati? <laughs> Rupanya dia ni lah Tuan Haji ni lah Tuan Haji ni lah ha, yang disebut-sebut Tentang kalau kita nak tahu Kita mati khusnul khatimah Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Selepas kematian kita Orang cerita kebaikan kita Haji ni dulu macam ni Bagus Dia ni, ni bagus Ya eh? ha, Kalau lepas kita mati Orang cerita pasal kita Haji ni dulu Allah pokok pelam depan rumah tu pun bergaduh dia kata. Ah ha, sudah. Habis. Itu bukan husnul khatimah, itu suul khatimah. Saya tuan-tuan, saya pernah jumpa satu taman parking bergaduh sampai berparang tuan-tuan. Parking kereta berparang. Ha. Ya. Okay. Jadi kalau tuan-tuan, masya-Allah Ni kan hidup dalam dunia semua orang nak tinggal. Mana kita ada bawa satu pun. Eh, saya dua minggu lepas mak mentua saya meninggal tuan. Eh, seminggu saya tak kuliah. Saya baru keluar keluar kuliah dalam minggu ni. Dalam minggu ni saya keluar. Minggu yang lagi satu saya tak keluar. Seminggu saya tak keluar. Saya batal semua kuliah saya bila mak mentua saya meninggal dunia. Eh, saya buat tahlil, saya mampu buat tahlil seminggu je kat rumah. Yang tu ialah mampu. Eh, Eh. Ha, ha, itu pun kadang-kadang kadang, itu pun orang katanya kata, pula. Ustaz, eh takkan mak meninggal tak keluar kuliah dia kata. Dia kata saya mampu untuk buat tahlil untuk arwah mak saya selama seminggu je. Ya. Eh? Ha, itu yang saya mampu. Lepas tu saya nak saya nak keluar mengajar saya kata. Eh, kalau arwah ayah saya dulu saya berhenti mengajar 40 hari. Eh, arwah ayah saya. Eh, Baik. Kita ni tuan-tuan. Kalau kita dapat mati khusun khatimah Allah Cukuplah Senanglah Sebab kita tak tahu banyak Lama mana kita ada di alam bar Barzah eh? Sebab sekarang ni dengan dunia tuan-tuan orang banyak bergaduh Dengan duit orang banyak masuk neraka al Allah Dengan duit orang bergaduh tuan-tuan Dengan harta orang bergaduh Eh, itu yang kadang-kadang hati ni bila mula jadi tak baik Ya okay? Jadi tak baik Allahu ya, Itu yang kita takut sangat sekarang Kemudian apa lagi Bahkan Artinya jangan menyangka mereka itu akan bahawasnya Kikir mereka itu kebaikan Bagi mereka itu Bahkan kikir itu kejahatan bagi mereka itu Kedekut ini satu kejahatan. Eh? Kedekut tu satu kejahatan. Kita jadi saya kadang Allah uji dia ya, tuan-tuan. Tiba-tiba datang orang minta serkah dalam ramai-ramai, kita pula dia datang. Hmm. Eh tak? Ramai orang tu, kita pula dia datang. <guluh> Apa saya tak pergi kat orang lain? Eh tak? Ha, kita pun dia datang ke kita, kita pun lari tempat lain. Oh, <guluh> dan dia tak minta banyak pun. Dia minta lima ringgit dalam harta kita yang ada lima puluh ribu. Kita dalam bank ada lima puluh ribu. Dia minta kat kita lima ringgit. Kita lari tuan-tuan. Eh. Kalau memang duit kita ada lima ringgit, dia minta lima ringgit. Hmm. Yang tu kita pun. Ah, ini iman tak kuat ni. Ya, yeah, eh. inilah last duit lima ringgit. Orang pun minta lima ringgit. Eh, Walhal orang ni minta lima ringgit daripada lima puluh ribu duit yang kita ada kita boleh lari tentang <laughs> kan banyak pun tak kurang pun tak kurang banyak tak jejas pun ya eh, inilah perasaan yang terlalu sayang walhal bila orang dah mula kapan kita orang dah mula tutup hidung kita dengan kapas telinga kita dengan kapas ya eh, semua dah tak bolehlah. Mata kita dengan kapas, semua dah. Ini isyarat. Eh? Hidung dah tak boleh pakai. Isyarat orang tutup dengan kapas. Supaya kita boleh berfikir. Masa kau hidung, hidung kau tak orang tak tutup sebab masih boleh bernafas. Sekarang kau dah tak boleh pakai hidung, tutup. <laughs> Kadah tak boleh pakai telinga, tutup. Kau tak boleh pakai mata dah, tutup. Kau tak boleh pakai mulut tutup, semua tutup. Eh, atas dubur kita pun orang tutup. Nampak? Eh, tak boleh pakai. Masa kita boleh pakai ni guna pakai dengan baik. Pakai mengikut kehendak Allah, maka kurangkan segala kemaksiatan, kejahatan sama ada dengan zahir ataupun bah, batin. Ya. Yeah. Itu yang yeah. saya pernah cakap kalau kita gaul orang kesian tuan-tuan. Kita jalan dengkok-dengkok datang surau. Orang kata kenapa je? Allah makan sotong semalam terlupa je Dalam mi tu ada sotong, seronok sangat cucu balik, kata-kata makan gaut nah, lah dengkut-dengkutlah. Orang kesian dengan kita. Orang pun cadang dengan kita. Ji Haji pergi klinik ni bagus dia jaga. Eh? Ha. Tentu kan? kalau dalam hati ada hasad dengki, siapa kesian dengan kita? <laughs> eh? Dalam kita hasad, dengki, kedekut, bergaduh, eh, siapa kesian dengan kita? Siapa cadangkan ubat dekat kita? Tak ada. Orang biar kita sampai mati macam tu. Ha. Tak ada siapa nak tolong kita bila batin kita ni sakit. Tapi bila zahir kita sakit, orang tolong kita. Orang cadangkan klinik, orang cadangkan ubat. Tetapi bila batin kita sakit, orang tak cadangkan, orang tak boleh nak tolong. Kita kena sedar diri kita bahawa kalau aku buat perkara ini, aku dalam keadaan kemurkaan Allah. Ini yang kita takut ni tuan-tuan. Ya? Yeah? Sebab orang tak boleh tolong. Kalau orang boleh tolong, tak apa. Bahkan kikir itu kejahatan bagi mereka itu, selagi akan dijadikan harta yang kikir mereka itu dengan dia kalung daripada api pada leher mereka itu pada hari kiamat. Ya? Yeah? Besok, Harta-harta yang kita kikirkan, yang kita sayang sangat Allah jadikan kalung Lalu menjadi kalung di dalam Kalung daripada api neraka Allah Rantau di belenggu tubuh kita Dengan harta-harta yang kita sayangkan Allah ya. Kita ada satu tempat kemarin <coughs> Satu tempat kemarin saya saya cari apa duit untuk satu pelajar saya dia nak pergi mengaji tu sebab keluarga dia memang dah macam putus asa lah eh, sampai peringkat anak saya tak payah pergi lah sebab saya memang tak mampu langsung eh, ha. Ah. jadi saya pun Cakap dengan anak yang risau Saya akan usahakan kamu pergi mengaji sampai tujuh tahun Eh, Ada satu tempat tu saya teringat Saya teringat, saya cakap dekat surau tu Saya kata, pernah tak dengar Seorang pelacur memberi minum seekor anjing Dapat rahmat Allah Kalau ya eh, kita bantu seekor anjing dapat rahmat tak, Takkanlah kita membantu seorang manusia tak dapat rahmat. Saya terkenang pula ayat itu tuan-tuan, langsung saya cakap. Ya. Yeah. Kalaulah seekor anjing menjadi asbab kita dapat rahmat masuk syurga, apatah lagi seorang manusia. Nanti yang kalau tujuh tahun dia mengaji, lepas mengaji ni dia mengajar, Allah kita pula dah mati. Ya. Yeah. Nah, alih je yang kita tak tahu. Eh? Ya? Nah, itulah masya-Allah. <tuh> Sebab peluang itu kadang-kadang macam peluang kita nak bayar bil api, bil air kan. Kalau semua orang berebut, Allah. Macam surau kita ni, dah tak payah pakai duit surau lah. eh, ya, orang ni bayar bulan ni, orang ni bayar bulan ni, orang ni bayar bulan ni. Sebulan so, orang semayang, dia dapat. Amalan orang ni menjadi jari jariah. Betul saya katakan, sekarang peluang untuk berbuat baik terlalu bah? banyak. Tapi masa dah makin sikit. Masa makin sikit, masa makin pecik, masa makin sengkat. Allah nak hancurkan kita. Baik. Kemudian dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wasuha fa innamma halaka man kana qablakum bisuhi." Jauhkan oleh kamu akan diri kamu daripada kikir Dan akan kikir daripada kamu Larilah daripada kerekut Perasaan kerekut Lagi pula kita dengan isteri dan anak-anak contohnya ya Seorang ayah ya Bila dia berikan kepada anak dan isteri dia Sampai Nabi kata apa? Satu sadakah itu Satu nafkah itu Naik sampai tujuh ratus kali kan? Oh, hebat dengan keluarga Ya. Hai Ya. Lepas tu bila dalam keadaan kasih sayang. Allahu. Ya. Eh? Ha, ah inilah hebatnya orang Islam. Kita tuan-tuan untung duduk dengan dapat duduk sebagai umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu amalan sampai beratus-ratus umat dulu buat satu kau dapat satu je. Kita ni Itulah katakan, kita dapat duduk jadi umat Nabi Muhammad ni, terima kasih sangat. Terima kasih sangat. Eh, satu sampai tujuh ratus. Eh, tak pernah saya cakap dengan tuan-tuan. Sembayang Ba'diah Insya, empat rakaat. Eh, nak buat empat rakaat, satu salam ke? Nak buat empat rakaat, dua salam ke? Tak ada masalah. Eh, nak cerita pasal rahmat Allah. Dengan buat empat rakaat Lalu kita dapat ibadat sampai 83 tahun ha. Nabi kata orang yang semayang sunat bahdia Aisyah Empat rakaat Menyamai dengan dia salat pada malam Lailatul Qadar ha. Umat Nabi Muhammad yang dapat. Baik itu kita terima kasih sangat. Ya Allah, terima kasih kerana kau hidupkan aku sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita dapat buat tiap-tiap malam tuan-tuan, Allah 83 tahun malam esok 83 tahun kalau setahun tuan-tuan kalau 10 tahun kita dah buat Allah kayanya kita sebab kat sana tak pakai duit Kak sana tak pakai duit. Kak sana kita pakai rahmat Allah token dia rahmat Al rahmat Allah. Kak sini boleh pakai duit, kak sana tak. Kan? Orang pergi umrah, hotel nak dekat, dia ada duit banyak, dia boleh hotel lagi dekat. Kalau duit dia sikit, hotel dia jauh. Sana tak. <tuh> eh? Siapa yang dapat rahmatnya lagi banyak, lagi banyak, lagi banyak, lagi banyak, lagi banyak. Ya. Eh? Ayat yang kita nak berterima kasih dengan Allah. Ya. Eh? Alhamdulillah. Ya. Eh? Sikit lagi saya nak berhenti dah. Ah, Dah. Kerana hanya senyap binasa. Ahmad yang ada ia dahulu daripada kamu. Dengan sebab kikir Nabi kata orang dahulu pun binasa dengan sebab kikir Orang dulu Allah binasakan dengan sebab kedekut juga eh? ha, Sebab itu dunia ni kata Nabi Nabi ibaratkan Kalaulah dia berikan satu lembah daripada emas nescaya dia akan meminta satu lembah yang lain tapi itulah dalam kuliah-kuliah saya saya selalu cakap sejak akhir-akhir. Kenapa ya orang kalau dengan dunia ni dia selalu rasa tak cukup. Aku tak cukup duit lah. Kalau aku bagi ni aku tak cukup lah kan? Kenapa perasaan tu, tuan-tuan, bila dia rasa tak cukup dia akan cari jalan macam mana nak cari harta, macam mana nak cari duit? Kenapa perasaan itu kita tak boleh ubah kepada akhirat? Aku tak cukup lah amal soleh aku Macam mana aku nak tambah amal soleh aku Mak kita akan rasa apa? Kalau dalam kehidupan ini Kita rasa harta kita tak cukup Nanti kalau tak cukup aku susah Kenapa kita tak boleh twistkan benda tu Kepada kehidupan yang hakiki eh. Amal aku tak cukup lah Quran aku tak cukup lah Zikir aku tak cukup lah kalau tak cukup nanti aku susah Susah kat mana? Susah dekat alam barzah Susah kat padang mahsyar Susah dekat akhir Kalaulah kita boleh twistkan benda itu Perasaan yang ada pada kita Daripada perasaan yang menjurus kepada keduniaan Lalu kita twist menjadi perasaan yang menjurus kepada akhirat Alangkah beruntungnya kita Alangkah berbahagianya kita Kehidupan kita pada masa yang akan datang Eh tuan-tuan Takat -tuan, ini saja saya dengan tuan-tuan Dalam bulan insya Allah Ada ketentuan Allah Ada rezeki Kita jumpa bulan depan eh, Sebelum daripada Ramadan eh, ah, uh, Sekejap saja eh, ah, uh, Bulan 4 eh, Bulan depan bulan 4 Ujung bulan 4 kita puasa kan Allah sekejap eh. Buat <laughs> celik, buat celik Kita nak puasa dah Allah, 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 Allah Eh, okay? Jadi setakat ini tuan-tuan tolong doakan kami Dan saya juga doakan tuan-tuan Ya, okay? mudah-mudahan kita semua dalam rahmat Allah Dalam kasih sayang Allah Allah bagi kita kesihatan yang baik Mudah-mudahan kesihatan itu kita dapat buat baik dengan Allah Sebagai tanda kita syukur dengan Allah Subhanahu SWT kalau kita lalai, lalu Allah ingatkan kita, Allah berikan kita hidayah. Jika kita masih dalam keadaan yang tidak baik, lalu Allah jadikan kita hamba yang baik, hamba yang rendah diri, hamba yang makin hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya arhamar rahimin. Ya Allah barakahkan kami dalam bulan rejab ini ya Allah. Barakahkan kami juga dalam bulan sya'ban nanti ya Allah. Dan sampaikan umur kami, panjangkan umur kami sehingga bulan Ramadan ya arhamar rahimin. Ya Allah kau panjangkan umur kami di dalam keredaan-Mu. Sihatkan tubuh badan kami dalam kasih sayang-Mu. Mudahkan segala urusan kami untuk berbuat ibadat dan taat kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, jadikan kehidupan kami, anak kami, isteri kami sentiasa dalam hidayah dan taufik-Mu, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah. Jadikan setiap anugerah engkau atas kami, kurniakan engkau atas kami, kami dapat menjadi hamba yang sentiasa bersyukur kepada engkau ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa, wa barik wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.